Di depan dua siwa itu yang tonton di media season WhatsApp dan bahasa. Di season mana tonton di wujud 11 media group mana? Jadi editor jadi mengenai tuh pihak kota bahasa. Ma minglawa bahasa. Minglawa. Hama. Di depan siwa itu ini yang tonton dari mana? Ama pih cawang yang itu tonton media usaha tonton media season hari mana? Ama biar jenis cawang apa bono? Nyanyi ini di sebuah di pihak ni dek. Yaman nanya di kapono. Okay. Yang paling di tak kesian pihak siapa pihak lupa itu masih di siwa ini sih ni bono. Okay. Alah ini pada bila tonton di pihak mana? Kalau leh solo pihak ni apa mana? No pihak ni ni mana pihak monita ni ni bila boleh jumpa bila press conference. Okay. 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 Kencing dia kahaja ro, di mana depannya suasana di sini, nak depannya luke masih ni, jadi tak kantai ini sih, kau dahin dah lenda kain ini sih, kencing dia kahaja ro, di ni ama abian lah, tadi dua jam eh, tadi dua bila tanah ini pih mebo, kita kan, eh jual ni nak papi leh so, di dalam masih ni dah duri ka, oh. Tapi ringkang warna di sini, mian lelo songjong nari di sini, nampi ro, upama solo. Lucian, bawa mak guru main di luar mewah. Sebab ni tuan tuan tu jadi bawa bawa macam jenis siram juli sih me. Anak jam lu, tu ye ni thari bawa di takkan tu ye ni thari yang mesti mewah bawa hubiya di dia pih me. Atau siapa yang saya aku ini ni ale, pasang thari pih ni leh seorang mian dah bulu mian tu jadi pernah tu pernah pih jar bawa pih jar le kajar. Di bawah suam hotel apa siri ni di ejak pih bawa, lehna kain apa siri ni di cyber society organisation kau mabo. Tu lihat ni video, lolo semanya ni yang meyakin cing itu pih ma. Di sini mana ini wujud dalam bidang ini, bono pilot ni jangan sunyi bidang mah di sini mungkin ini. Yang sabu tu. Tengah, tepat ni ambil sajam boleh. Ramu suri dari siapa? Tengah, adikah terus biar arah terus kuih dan tu melayar kejauh. Siwa ini pada pilot. Terus sejauh jadi biar tu arah bono. Dan pada pilot. Ramu terus di depan maju itu arah bono. Okay mah. Kau mah macam di mah jual hari esy yang sah kan sah kau sih ada kau sih mahu kau ni li. Nama ni jangan ini beri bekas sebelum yang sah yang nama siwa esy ni lupa hari mah. Eh mah mah perlu di Yau zau mien leh, walaupun sih tita mampir ni leh, aci ni siwa ini perlu sesat belok hari di sini kan nama, kau biar tara mampir biar bawa. Kalau biar mana so projek di sini leh, projek di sini leh berjauh mulu di projek kosong siwa ini tita leh mampir mati menyayi ni sih leh. Okay. Aiy ini thamu sih leh, nampak kuat di, aiy ni sah tita leh masuk awa orang mahluan ni ayah sih leh. Kalau leh so, tu ni ada ya tita kan luket ada sih leh. Okay. Alzo, ubah mata mangku tu dek kisah mulu leh luket sih leh, alam yuri jalan. Aiy bagaimana zon tuan ni? Aiy bagaimana zon tuan ni? Okay. Tapi mana biar lu sih di tita kan ni ayah sih leh. Okay. Kalau biar mana, oh jengli wahli ne, oh dia ini ne, dia ini sahbi ni ada cuma mana yang ngada dia mau ku tau ni de, oh dia juga kau dia sili yang ayah alu ten ni ayah le nyaiu ya bono. Okay. Papi le sura kajar, dari laut dia sura kat dia kan, atau ada di mana pawai ne laut lumia. Ya, bukan. Atau ada di ne alu mesti wa kai tarar isi lah, bu. Si pihak mah hobe kau tau tu aisyah pasal, time dia kan pintu dulu ya bawa kara doyan doyan ne, kau biar senyap ada isi de, sedih biar tengah awal ada isi de, ada ni ne pada biar lu asing kan satu pihak lain. เดี๋ยวข้าจะทำอะไรอยู่ให้เราเลือกเต้นให้เราจีสาระบอลอีกอะไรจะมุ่งทำอะไรอยู่แค่ตัวมีดอกพอบยาค่ะเขาเดี๋ยวมาเขาไอเดี๋ยวมาสูรุ่งเช่นน้องมาดีเนี่ยมาเพียบเนี่ยปรีบการีอ่ะพี่เกย์นัทท้องเสร็จคุณเนี่ยเดี๋ยวสาบิพิลาเกจานะเนาะเขาบาร์เขาบาร์นัทท้องเสร็จเดี๋ยวบอลน้องเกย์อ่ะอีเนี่ยสูว่าเสร็จเดี๋ยวเนี่ยพี่มีไตไตเดี๋ยวสุราการีปองอุตสาห์ยินลาเยี่ยมเชี่ยวเดี๋ยวเดี๋
ဟုတ်တယ်မှာဟုတ်မှာအဲ့လိုဆိုရင်မှာဒီစီးပွားရေးဒီတပတ်ထဲမှာဆိုရင်အဲ့ရုပ်ဇာတွေရလည်းစိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်နောက်တစ်ခုစိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတဲ့အကြောင်းအရာတစ်ချက်ကတော့ဘာဟိုဘယ်အရှိဦးလဲမှာနောက်တစ်ခုစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတာကတော့အခုပေါ့နော် banking and financial institution law ပေါ့နော်ဟုတ်တယ်မှာငွေကြေးဆိုင်ရာဥပဒေတရားကိုရေးဆွဲနေတဲ့ကိစ္စပေါ့နော်ဒီမှာနိုင်ငံတော်ပကူပန်းနဲ့
ဆိုတော့မဆိုးပါဘူးဒါပေမဲ့သတို့ကပြောလို့စနစ်တကျလောက်ကန်ရမယ်ပိုင်းလေးတော့ရှိတာပေါ့ဟုတ်အဲ့ဒါမှညီမလဲကြားလိုက်တယ်เนาะမာဒီပြည်ဝင်ကြီးဌာနနဲ့အာကစားဝန်ကြီးဌာနဆိုသူတို့တောင်းကိုရဒေါ်လာ700ဒေါ်လာမဟုတ်ပါ
ตองกูรองจอบ่เนาะตองกูรองจอซะ2,400บาทหลอกสิเนาะโอเคโอเคโอเควินทานาเนี่ยสนิทจะ3ซวยอ่ะมาป่ะตะแก่ที่ๆยาวๆเลยอุบมาบ่เนาะเอดูเคชั่นโหลหามิวบ่เนาะอุ 3 โอเคมาโอเคมาเอาตัวนี้ญาติมาดีตะบัดตินเสร็จไปแล้วมาဆိုလို့ရှင်စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့သတင်းပေါ့စီးပွားရေးသတင်းတွေတင်ဆက်ပေးသွားပြီးပြီမှာအဲ့ဒါဆိုနောက်တစ်ပတ်ကြာလို့ရှင်အမတင်ဆက်မဲ့အကြောင်းအရာလေးလို့မဒီမှာလာရေးထပ်ပြီးဆွေးနွေးပေးပါအောင်မှာโอเคပါဆွေးနွေးပေးပါမယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်မှာဒီတစ်ပတ်ရေးစီးပွားရေးသတင်းတုံးသက်ချက်စီစ